Kita nak pergi mana awak? Chongqing. Chongqing. Oh. Okay, kita nak pergi mana awak? Chongqing. Chongqing. Oh.那我们后天就是11号啦。Bang macam budak-budak ni, budak-budak. What? Semua dua orang. Ada nampak ke? Tak ada. Daripada keadaan sesak, meja pasien, kita akan berlalu. Kita akan bertemu ramah. Kenapa lari? Kenapa lari daripada... The woman was too stunned to speak.那你还可以学一句，巴士，比如说你吃到了好吃的东西哈，这个火锅真好吃，你说哎呀这个好巴适哦，好安逸哦，巴适安逸，这也是常用的哈。Video. Oh, dadah. Alamak. Ni dah cuba. Cuba duduk dah sini. Oh. Sini ada lagi. Siap. The next day. Hapus jejakmu. Lại 传一个嘛，来嘛。Dah kau cover susah lah weh. Days feel lazy, which days it may be. I've been slacking off. Days feel like daydreams, why my memory hazy? Where'd it go so wrong? When you ask how I've been doing, I think I'd really rather say I've been feeling fine. It's easier to say that I'm alright, but lately I've been looking for a sign. Do it is right. I've been feeling fine. It's not easy to
Many hours later. Kita berada di atas cuan. Tipu apa? Hidup udara suka menghabiskan duit tengok pemandangan. Dan sekarang kita dah berjalan balik. Harapnya sini tak ada benda menarik pun, jalan lampu. Kalau blackout, kisah terus ni. 没有人可以取代不知不觉的放开你，我们都没有那勇气 ，baby。I'm sorry, I'm so lonely。我们都没有错与对，找不到任何一个原因，没有理由的离开 ，baby。I'm sorry, I'm so lonely。早上好，今天下雨了，白眼了。Jom kita buat ni, ni. Kami ingin mengucapkan pada Tak sama nak jalan. kepada Pelajar Malaysia tahun 2018 akhir tahun ini selamat bergraduasi. Saya dan awak mengucapkan selamat hari saya. dah